Okey, jom. First of all, tahniah, this is your Titan punya session. Nama awak. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba tak apa mental sangat tak orang kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak sebenarnya kau kena selat. Kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okey? Okey dah. Yes. Saya dapat idea dah untuk memang kena step terus orang ini yeah. Dia ambil sebab diamond atau apa semua. Alright, kami juga tak nak beli this first. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu Naim, apa khabar? Cikgu sudah tidur, mari kita main. Alhamdulillah, baik dah. Dah kau dah. Baik, Alhamdulillah. Okay, so kita mulakan. This is sesi yang pertama kan? Kedua, sorry. Sesi kedua. So, awak punya sale sekarang dah 2 juta? 2.6. Power eh. Sikit lagi ni. So, awak dah fokus produk je sekarang? Yes. Berapa persen? 95% produk. Amazing. Okay, cerita dengan saya. Update dulu, lepas tu kita cakap. Alright, so sale sekarang 2.63 juta. Okay. Target kita masih sama 10 juta. Alright. Last year 3.66 juta. Kenapa kita nak break 10 juta? Sebab last 2 years 2018 kita hit hampir 7 juta. Kita nak break nombor tu. Kita cakap kita boleh break lah nombor tu sebab pernah capai. So lepas 1-to-1 hari tu dah, kita run team sales. So team sales kita tak ramai, dalam 10-15 orang. So semua orang lepas 1-to-1 tu kita terus run program bimbingan, which is kita jual kelas Cikgu Naim lah. Kita jual video Cikgu Naim. Masa tu tak buat teachable lagi. And then seminggu sales tak berapa okay. And then nak bayar gaji everything. So kita cakap, kita bincang dengan Tuan Jai cakap kenapa terus run semua orang, kenapa tak run semua skill. Lepas tu saya cakap, oh kena run semua skill dulu, okay. And then kena test dulu. Lepas tu yang saya belajar perkataan Jikut Makmal tu. 12 juta. Kalau boleh break 12 juta dalam masa yang pantas, then next target awak pergilah 20-30. So kita orang cakap apa, itu pun yang perasan tu tak sebab buat report Titan Senin tu kalau tak perasan pun. Betul. Saya cakap dekat awal saya, tahu tak minggu keempat kita buat berapa? 170. Semua orang terkejut, 170. Bang! And then, lepas tu kita discuss dengan key leader, kita cakap apa? How is that setiap minggu kita boleh gila macam final week kan? Should be 800 boleh kejar dalam sebulan. So, kejar satu bab lah. Yang penting sebenarnya tu saya cakap, awak punya team ni sekarang belum stabil. Bila awak habis ni, kejap lagi, awak cakap, oh lepas ni kita nak buat dropship, kita nak ni. Diorang pening. Diorang jangan bagi pening. Sekarang pun awak dah pening lah. Pening! Okay, tengok ni video ni 100 kali, fahamkan. Tu saja. Okay, thank you, Doc. Alright, okay. Assalamualaikum. Salam. Okay, jom. First of all, tahniah, this is your Titan punya session. Nama awak. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba tak apa mental sangat tak orang kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak sebenarnya kau kena selat. Kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okay? Okay dah. Yes. Saya dapat idea dah untuk memang kena step terus orang ini. Yeah. Dia ambil sebab diamond atau apa semua. Alright. Kami juga tak nak beli this first. Okay.